Israelului, așteptăm și în vizit. Așteptăm de Canaam, Bukitnya, Pulau Berjaya, rancangan satu sebuah di kawasan Subang Jaya, itu di kawasan Putra Heights, di mana dalam sebuah ini satu lelaki tempatan dan dua warga Myanmar telah berjaya ditangkap dan ditahan, dan ini melibatkan aktiviti pengedaran arak haram yang tidak bercukai. Dan dalam siri rampasan ini, sebuah ini kita telah berjaya merampas sebanyak 1,232 kotak arak bernama Martin, 574 kotak arak bernama Luxus, dan 390 kartun arak bernama Leo. Jumlah keseluruhan lebih kurang 52,704 tin yang melibatkan nilai keseluruhan tangkapan bernilai 1.3 juta, dan tangkapan ini melibatkan suspek yang berumur di antara 55 tahun hingga 30 tahun. Dan dalam masa yang sama juga, pasukan riset daripada Batalion 5, pasukan gerakan am di bawah kesadaran Brigad Tengah, juga telah melancarkan satu serbuan di Johor Bahru. Serbuan ini melibatkan rampasan rokok putih, rokok haram berjumlah 340,000 batang dengan anggaran nilai berjumlah 266,000. Dalam sebuah ini juga, sebuah kenderaan telah dirampas bersama dengan 6 buah telefon milik. Anggaran keseluruhan tangkapan yang dilakukan